Selamat pagi. Kita bertemu lagi. Sekarang kita dalam perjalanan pergi ke Taman Perindustrian OUG Puchong. Ha. Kita baru masuk di susu je daripada kesas tadi. Ya, barang ni bawa ni bidah ke apa ni. Sini agak sibuk sikit. Masih baik lah sini bawa 20 kaki 40 kaki ni tempat ni yang begini. Aduh, eh, bercinta nak masuk kan. Kanan tak ada pemegang, tak ada yang menahan, dia mudah terbalik.
faham kan. So ada yang bertanya, mungkin dia tu tak dengar kot apa saya terangkan tadi. Tak apalah, tanya jawab. Agak kita ni sampai dah kira-harap lah. Tapi alhamdulillah tak apa-apa sibuk. Lalu je sini yang ini, ini kau saya yang ada cakap. Oh, lampu-lampu. Bayangkan macam mana dia nak masuk tu. Seksa. Tapi aku tak kena itu. Kalau kena tu, aduh, cakap seorang tu, itu nak keluarkan tu lagi seksa. Nampak kan depan sikit. Ha tu, ha. Sempit tu, sempal depan tu, ha. Nampak sempal tu, tapi lihat kan, masuk ke kiri, patah kiri terus. Nampak tak? Ha tu, ha. Bukannya luas pun. Kali nak keluarkan tu, ha, fikirlah tengok dengan keretanya. Ha, rumah yang orang menangis. Betul-betul menangis tu nak keluarkan tu. Itu nak kena clear semua tempat tu lah. Tunggu orang ubah kereta lah. Buat je tuan tu, tuan kereta tak ada. Ha, masak lah. Kita nak masuk lagi. Kadang-kadang tempat-tempat kita hantar kontainer ni yang tengok macam aduh hai. Macam ya tak ya je. Sebab tu lah kadang kita nak bagi lah demo-demo baru. Terus-terus ambil lori, banyak lori lah. Bila kena tempat macam tu, agak-agaknya apa dia nak buat tu. Orang yang ada pengalaman pun pening kepala, ya, cakap seorang lah lori. Nak pula je orang baru, nah, tak tahu sikap lah. Sebab tu jangan gelojok. Belajar perlahan-lahan, ha. Jangan cepat-cepat sangat. Kira steering. Nanti pasal satu orang masuk ni, aduh, penting lah sambil lah. Tapi lah sini ya, betul-betul lah. Aku tak faham lah dia buat tapi lah macam ni. Tengok dia buat, ha. Alah, orang parkir sini lah. Sekuter lah, ha. Sampai dah ni, kena sampai dah. Ada sepi.
memang sempit. Kaki tu ni kan bila 40 kaki, aduh cantik rasanya. Ni nak parking kat sana, kadang-kadang parking sini simpang ni, lorong ni kita parking ni, mana ni lorong ni, kita parking lorong ni, masak aku nak parking lorong tu, nangis aku buat kat parking kat lorong. Tak ada kereta parking tempat ni pun ada sepuluh orang, tak apa lah. Tak parking sebelah kiri ni takut. Dengan pokok rendah je ni ada pula motor belakang, orang kena dahan kayu kan, kena langgar-langgar patah dahan tu kan, jatuh kena kat dia. Dan motor ni jangan ikut rapat sangat, takut pokok tu, takut dahan kayu tu pula nak kena beringat je dia. Tengoklah kau parking macam mana kereta lah. Macam kat sempit ni. Dah lah kanan orang parking, kiri parking. Segesa ke lah marah. Dia sampai lepas je ni.
dapat sikit lagi dah lepas dah.